Sok Gamers, kembali lagi bersama saya Hozi di channel TSW Hozi. Okay guys, saya dah dapat tempon baru, jadi tak perlulah nak tunggu tahun depan tanpa membuang-buang masa. Ayuh kita lanjutkannya. Okay guys, kali ini kita akan main Boom Master. Okay guys, saya rasa saya nak rekod Boom Master, nak rekod video Boom Master aja. Okey, kita pilih si Mr. Guski ni. Okey, cus. Okey, doktor sakit ya, doktor sik, kita lawan. Jangan berani kamu mau suntik aku, dokter. Tidak, suntikan. Yish, sakitnya. Di 11, 13. Okey, kena. Boom, shakalaka. Take that. Jangan suntik lagi. Aduh, okey. Tak kena. 15 saja. Okey, kena. Kena di kaki. Jangan kau berani suntikku. Waduh, kena di kepala. Okey, rasa 20 aku. Kena, headshot. 20, rasa 23 kot. 23. Okey, kita cuba 23. Oh man, tak kena. Okey, asal menang udah. I'm a pro, yes. Okey, kita open chest dulu. Tolong dapat orang. Tu dah DJ tu. Oh. Okey, kita versus komputer lagi. Jom kita tengok orang-orangnya. Oh. Ini Z dah dapat ini, dia ni. Okey, kita tengok lagi. Ini ada dewa mabuk. Jeremy. Okey. Tengok kalau ada orang baru. DJ ni memang hebat. Okey. Nampaknya tak ada. Tak apa. Kita pilih lagi Mr. Guski. Tunggu. Guna magician je lah. Kita lawan hacker. Okey. Kita lawan hari ini. Okey, 18. Oh, kena. Alamak, tajamnya. Okey, kena di depan muka. Oh, nanti baik tak kena ya. Okey, ya, kena di belakang kepala dia. Headshot ya. Okey, dah finish ini, dah fatality. Okey, ya, ambil luka bakaran. Fatality. Wow. Okey, win lagi. Skip. Okay, free chest ready. Okay, tolong dapat orang. Ya, no. Alah, hai. Kita main lagi. Kita pilih magician lagi lah. Ada mine. Ada badut. Bukan badut macam itu tu. Alamak, tak kena lah. Dia baling roti. Roti tak kena. Ya, ambil tu. Mime mime lah. Baling roti. Roti bukan dibaling, woi. Roti dimakan. Dasar mime. Saya panggil mime aja. Alamak, tak kena. Okey, kita kalah 20. Kita cuba 19 saja. Okey,
Headshot. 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 Alamak. Yaish. Sangkut di kaki. Rasanya kita tertolak jadi 20 kot. Ya, benar. 20 kot. 20 lagi lah. Sengajilah. 20. Okay, tolong, tolong, tolong. Yeah! Lagi kebakaran. Yeah. Dapat fatality. Okay. Yeah, epic win. I'm a pro. Okay, skip. Okay, nampaknya di sini kita boleh beli orang baru ya. Tapi tak nak. Saya nak kumpul duit beli dia ni. Dia ni hebat. Sebab Zima ini dia dapat ni. Jadi saya akan kumpul duit lagi. Kita lawan Raja Octopus. Okay. Kena kamu. Iya. Kena. Lagi terbalik. Eh, patah tulang. Bangunlah. Oh. Aduh. Okey. Kena. Hai. Tak kena. Okey. Okey. Ini bergantung dengan kuasa spesialnya aje. Jangan. Okey. Terpelenting kena. Sakit. Ella streak. Okey, kita macam ni aje. Tak kena. Tak cukup power lah. Tak kena. Aduh. Dia dah. Kita tak akan menang kali ini. Perjuangan berhenti di sini. Alamak. Okey, kena di kepala. Badan muka. Baling jellyfish. Aduh, sakit. Dah kalah. Ya. Alamak. It's coming. Wah, jadi hangus. Kena listrik. Oh no. Tak apa-apa. Kita akan cuba lagi. Okay, kita guna dia lagi ya. Lawan dia lagi. Yes. Menyampah. Rasakan dia. Ya. Kena di perut. Alamak. Tolong lagi Octopus. Yeah. Kena. Aduh, separuh nyawa. Eh, suku nyawa. Okey. Tinggal sikit lagi. Tapi jellyfish dia berbahaya. Tengok. Alah, hai. Eh. Dua kali tembak. Dah hampir mampus. Okay, ayah. Alah, hai. Okay, tak kena. Please. Please kena. Please kena. Okay. Take that, you stupid octopus. Macam ni lagi. Okay, kena. Headshot. Your fatality. Okay, dapat terlihat. Okay, skip. Tak nak beli. Sikit lagi tu duit. Okay, kita lawan Terrence ya. Kalau tak ingat saya, Terrence ni baling gergaji mesin. Jom tengok. Kalau saya ingat. Ya, betul. Dia baling gergaji mesin.
Aduh sakitnya. Sakit banget. Kena kagak kena. Push. Kejauhan. Ambil lu. Iya, iya. Terpelenting juga. Gergajimu tidak setanding kat. Aduh. Baru cakap udah kena. Ya kena ni mata. Mata atau kepala itu. Super aje lah. Headshot. Okay. Okay. Kena kamu. Yeah. Fatality. Campur headshot. Dia lagi joget. Okey, saya rasa udah cukup beli dia. Kejap. Dah unlock tembak. Bird tu, bird hunt. Okey, kita boleh beli ni. Ini. Yeah, unite one. Lawan Angry Birds. Tahu. Kena tembak burung dia. Okey. Alah. Iya. Yeah, nice job. Baru satu doang. Yeah. Tembak. Iya, kena yang lain dah. Tembak masa. Iya. Iya. Iya, problem dia boleh balik-balik saya ingat. Sebab saya tengok Z main. Ya, tak ada harapan kau. Ya, aduh. Mak kau. Balik, saya nak tembak eagle aja. Ya, kena. Ambil masa. Oi. Tinggal. Lupa nak tekan pusing. Aduh. Kena, kena, kena. Aduh. I really bad at this. Okay, kena. Kena. Aduh. Dah tak ada harapan. Ya, boom. Boom shakalaka. Aduh. Hunter. Okay, skip. Okay, Casey Rich. Tak mau. Kita akan cuba buat hand lagi sebab saya gagal tadi. Kita akan cuba lagi. Okay, siap kamu semua. 3, 2, 1. Okay. Beres. Sip. Hahaha, jadi kipas. Kena propeller itu memang kipas. Hahaha. Siapa nak kena propeller lagi? Ya, okey. Tembak. Yeah, double. Aduh, tak kena. Tapi dapat masih. Kita asyik dengan dekat je. Mana lagi keluar? Mati dia. Yeah. Okey, kagak kena. Keluar. Ya. Yeah. Aduh. Alah. Masa tak tembak. Terlepas lagi. Tak ada berapa. Ada 11. Okay.
dah cukup. Oh, features ready. Tolong dapat karakter ni. Aduh. Kita main versus komputer je lah. Jangan kita tengok. Lawan Deadpool. Okay. Kena. Iya, inilah saya suka dia. Kena tekan tu dia boleh patah balik. Alamak. Hei. Okay, kena kepala. Oh, yeah, headshot. Balinglah apa yang kau ada, Deadpool. Yeah. Okay. Kena kepala lagi. Yeah, yeah, headshot lagi. Alamak. Ayah. Depan-depan saja itu. Okay. Aduh. Tak kena lagi. Okay, kena dia. Yeah, headshot. Yeah. Okay, headshot ya teman-teman. Okay, ini dia fatality-nya. Yeah. Alamak. Dan lepas. Terlepas. Tapi tak apa. Okay guys, saya rasa segini saja video kita kali ini. Jangan lupa share, subscribe, komen dan like. Selamat tinggal, tapi jangan lupa buat first.